Satu lagi I just nak cakap, I minta maaf sebab I tak dapat commit. Hi. Hello everyone. How long time no see. How are you today? Ah, feeling. Kejap. Apa nak letak ni? Alah, sempit lah. Selamat sejahtera. Selamat kembali ke rancangan saya unboxing anda. Ooh, interesting. Dia macam versi raya kan. Selamat datang semua. Okay, hari ni I ada share dengan korang hari tu dekat IG story. I macam nak tak unboxing hari raya shopping haul. And then korang semua cakap nak. So I buat video ni untuk korang, which is hari ni I akan unboxing semua barang-barang yang I beli untuk preparation hari raya nantilah. Dia macam kali ni raya kita boleh balik kampung kan, sebab macam 2 tahun kat rumah. So kali ni I all out ya. Aku all out, I beli semua baru. Sebab raya kan, raya kan memang kita kena beli benda-benda baru. So I dah simpan-simpan duit sikit. Shopping! What time is it? Shopping time. It's the vacation. What time is it? Shopping time. Woo! I'm so excited. Yeah. So hari rambut I pun dah bertukar untuk rambut raya. Cantik tak kan? Cantik gila kali ni. I suka. Dia macam cicak man ginger 1, ginger 2, tapi I ginger 3. Cicak man apa tu? Cicak man sekarang tengah mencari I. Sebab I adalah orang jahat yang baru. Sorry lah mata I merah sebab macam I gosok-gosok tadi, geram kan. Okay, tanpa membuangkan masa dan membuang diri anda, kita unboxing lah. Kita start yang sini-sini dululah ya. Ada macam ada level atas dan juga level bawah. Bawah ni dia ada I dah start shopping lama dah. Daripada bulan 3 sebelum puasa yang dekat JPO dengan si Aisyah, Syah semua tu kan. Itu pun I dah beli untuk raya juga. Tapi tak apa, kita unboxing satu-satu dulu. I buat dengan cepatnya sebab banyak barang. So tak nak lama sangat, nanti kan jadi movie pula. Risau ada trailer. Okay, first one kita unboxing yang Burberry ni. Yang Burberry ni I beli t-shirt je. I pun tak tahu nak I nak pakai bila. Tapi t-shirt dia cantik yang I tunjuk ke orang hari tu tu, yang dekat JPO tu. Cantik kan? T-shirt dia warna biru. Tiring, ada logo TB. Burberry lah. Bawa duit. Okay, the next one I tunjuk ke korang I punya kasut raya. Tada. Tak adalah kasut raya pun. Dia macam kan kita pakai baju Melayu. So biasa kalau baju Melayu I suka pakai macam slipper ataupun macam capal macam tu. Tapi kali ni I beli sandal. I beli ni dekat Prada JPO. Murah ya. Berat. Tada. Dia okey. Prada biasanya harga dia kasut 3000, 4000 macam tu tau. Tapi dekat JPO dia jadi macam 1000 lebih je. Ada yang bawah 1000 pun ada juga. I punya ni dalam 1080 kot macam tu, tak tahulah. Cantik ter OMG. Cantik tak? Cantik kan? Cantik ter. Oh my god, cantik kan? Kau nampak tak? Love. So macam bila pakai baju Melayu, kita pakai sekali dengan sandal ni. Nampak tak cantik kot? Love teruk. I try hari tu, aku nampak kan, aku terus beli. Nampaklah macam apa tu, macam traditional sikit. Pakai baju Melayu, lepas tu kita pakai sandal. On lah kan, barulah hari raya di Idul Fitri. Okay, itu adalah I punya sandal raya. Kita move to the next. I ada beli bag raya tau. Tapi nanti itu I tunggu last lah, baru kita unboxing, okay. I'm so excited, bag tu cantik gila. Bag yang I tunggu-tunggu akhirnya I dapat beli. Okay, the next one kita ada yang ni kat Fendi ni I beli tali leher. I suka pakai tie. I tak tahu kenapa. Sebab macam I rasa tie tu adalah trend sekarang. So I beli tie yang
Tada. Cantik kan tie dia? Cantik. Pak. Ini. So kalau saya pakai kemeja ke ataupun boleh lah pakai tie. Sebab saya suka tie. Ada satu lagi tie. Dia Prada punya. Tapi yang Prada tu dia macam mahal sikit. Ini lagi murah sikit. Kalau Fendi ni dia untuk tie dia tak sampai RM1,000 lebih, RM2,000 tak ada. Okay, the next one yang besar ni kita beli dekat JPO. Dia nak sebut G tapi sebenarnya dia J. Yang ni pun Gucci dekat sana, harga dia tak sama macam dekat KL ya. Harga dia sangat mur. Tapi dia out season lah, macam collection yang 2020, 2021. Tapi I don't care. Aku nak pakai je lah kan. Cantik, apa tak? Tadaaa. Dia kimono Gucci. Nampak tak? Cool kan? Dia taklah kimono, dia cakap meja. So boleh buka ni, dia jadi cantik lah sebab dia V-cut je kat sini. Apa sih punya G untuk gemuk. Untuk aku lah tu sebab aku buat. Next kita ada dua baju daripada Bulan Bintang. Tadaaa. Yang ni warna dia warna orange sama dengan rambut saya, nampak tak? Cool kan? Cantik gila. Saya suka betul Bulan Bintang punya baju ni. Sebab baju dia fit tau. Dekat atas dia cantik. Baju dia dekat sini. So dia jadi terbentuk. So saya suka. Okay, yang ni pula yang warna kuning-kuning pastel macam tu. Cantik start. So inilah hari, tak tahulah, maybe hari raya kedua, hari raya ketiga. Lepas tu kita ada daripada Behati juga. Behati ni adalah jubah. Yang ni I beli jubah yang panjang, yang besar, nak mampus tu. Jubah dia besar nak mampus ya. Nampak? Aku tak tahulah ni jubah ke kain langsir. Tengok ni aku nak kena lipat dah. Mana aku tahu aku nak lipat baju ni. Saya percaya tahun ni mesti ramai orang buat makan-makan semua-semua kan. Jadi oleh sebab itu kita belilah baju-baju yang cantik lah sikit bila pergi tempat orang kan. Sebab orang tu buat open house. Tengok kau dah pakai biasa-biasa. No. Biasa-biasa it's not me. Ciri padahal muka busuk juga. Semua. Okay, the next one. Yang ni kita beli dekat Booth Publica. Kan I ada buka booth kat situ. So dalam tu kita support booth-booth lain juga. Yang ni I beli daripada Asli. I beli satu lagi t-shirt. So nak balik kampung, cantik lah pakai t-shirt yang ni. I suka t-shirt Asli sebab dia sedap. Macam ni. Nampak? Cantik kan? Cantik betul. Okay, the next one yang bag ni. Yang ni I beli dekat Publica juga. Pop-up store. Anak Abu. I beli dia punya seluar. Anak Abu punya baju-baju semua cantik. Tapi itulah banyak habis juga hari tu. So I beli seluar. Seluar dia cantik. Cantik kan? Love teruk. Nampak tak? Dia pakai sini. Ting. Muatlah dia macam seluar slack. Ataupun macam seluar Melayu pun ada juga. Tapi I akan pakai sebagai seluar slack lah. I akan stylekan in many ways lah. Kata. Next one kita ada dari Prada. Yang ni kalau kita tengok packaging yang berbeza eh. Yang ni dekat butik dia betul. Yang ni dekat dia punya outlet. Nampak tak paper bag? Dekat cost sikit lah. Biasanya kalau brand-brand yang designer ni, diorang mahal kadang-kadang sebab diorang punya packaging juga. Faham tak? Dia punya bag ni tebal. Lah! Preview bag Prada ni. I beli spek mata sebab spek mata dia cantik gila. And spek mata yang I beli ni memang banyak kali dah habis. So dia style I dapat. Kita buka, nampak tak? Soalan, kau tengoklah dia punya packaging spek je pun. Over kan? Aku macam dah buka kotak tu ada ni lagi. Ada ni lagi. So kita buka ni. Keras eh. So ini dia punya spek. Sana. Nampak tak spek dia? Spek hitam tapi tepi dia. Tepi dia on. So, nampak tak tu? Cantik gila. Sangat sesuai. Sesuai kan? Seksi lah abang ni. Cantik ah. Teng. I Natasha Romanoff yang apa tu Avengers tu. Apa tah nama dalam Avengers, aku pun lupa nama dia. Black Widow. Yes, I Black Widow. So nak letak balik lah. Tak letak dalam ni lah.
Dah letak dalam ni, nak kena letak dalam kotak lah pula. Banyak kerja kau ni. Eh, mak kau anjing. Unik tak. Ini kita beli daripada Kahat. Yang ni I baru beli semalam. I beli t-shirt. T-shirt Kahat cantik. I suka. I suka Kahat. Sebab dia sangatlah streetwear yang sangat cool. Dia macam ada dia punya dia punya sense of fashion sendiri. Faham tak? So I beli Kahat warna purple. Cantik kan? Yang ni dia punya baru ni. I suka Kahat ni logo dia. So cantik. Love. Seterusnya, kita ada daripada Adidas. Adidas. Selamat lah dapat sampul raya tau. Cantik sampul raya dia. Warna-warna apa tu? Ooh. Cool. Duit tak? Alah tak ada lah Adidas ni. I dah habis duit kat you kok. You bagilah I duit balik. Kat Adidas ni I beli seluar. I beli seluar. Nampak tak? I nampak je seluar kulit ni. Aku terus macam nak. Seluar kulit dia cantik. Nampak tak? I dah baca ada. Tapi lain. Ni dia ada terbelah sikit dekat depan. Lepas tu dekat sini. Yang bestnya kan dia punya plot twist si Adidas ni. Ni dia punya mana depan lah. Oh ni depan dia. Ni ada logo Adidas kat sini. Dia boleh jadi seluar pendek tau. Seluar pendek kulit. Can you imagine? Nampak tak? Kau nampak tak ada butter-butter kat sini ni? Dia boleh buka tau. This is so cool. Lepas tu korang boleh buka atau jadi seluar pendek ke ataupun macam nak ala-ala ripped jeans ke. Faham tak? Style kan? I suka benda-benda macam ni. This is me. This is real. I'm exactly what I'm supposed to be now. Gonna last night. Shine on me. Okay, next one. Seluar kedua ni dia macam sweatpants tak sweatpants sangat lah. Niat nak teman cousin shopping. Lala aku beli sekali. Cantik yang ni. Dia warna olive. Tada. Ni seluar seluar macam duk rumah, seluar biasa. Tapi dia punya kain ni sedap. Kain dia kain yang jenis kilat. And then tepi dia pun boleh buka. Cik, aku suka betul seluar yang boleh terbuka ni. I suka macam kalau seluar-seluar terpelik. I suka. Sorry lah, bangun tidur je sakit tekak. Tak cukup minum air kan. Selalu bangun tidur je terus minum air. Buruk tak? Next one kita ada daripada Zara. Yang ni I beli kemeja. Cantik gila. It's so my color. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Dia punya color terakhir. Tada. Color neon. Ni yang macam oversize punya kemeja. Macam shade kan. Cantik gila. Warna hijau. So daripada jauh kan. Daripada 4 km dah nampak I sampai dah. Itu pula aku naik motor lagi. Mana Sfani? Tu. Sampai dah naik motor tu. Jauh dia. Paling terang rambut oranye. Baju warna hijau neon. Seluar merah. Elok pergi sarkas terus. Seterusnya yang ni I beli perfume. Perfume daripada Mason. Mason Fry. Apa tu MFK lah kalau orang panggil kan. Mason ni. Perfume dia sedap gila bau dia. Yang ni first time I beli and kawan I hasut. Dia kata, babe, try lah babe. Babe, try lah. Jom kita masuk. Cuba-cuba. So, aku pun cubalah. And then bau dia macam melekat satu hari. Kita macam, okay, dah bau. Ni kalau korang nak beli perfume, I bagi tips lah kiranya kononnya lah. Okay. Bila first sampai dekat mall ke apa, sebelum jalan-jalan, pergi kedai perfume dulu. Bawa-bawa perfume, lepas tu minta dia spray satu perfume ke macam beberapa perfume dekat tangan, dekat kulit. So kita nak tengok betapa lamanya dia punya long lasting dia lah. Sebab ada perfume makin lama dia makin kuat bau dia. And then ada perfume bila campur dengan peluh dia jadi lagi sedap bau dia, faham tak? So you need to spray dekat tangan, lepas tu korang jalan-jalan lah. And then last kali you pergi perfume tu balik, you beli yang mana you nak. Faham tak? I buat macam tu. Ada rambut. I pay perfume ni yang ni yang saiz kecil ni. I ambil Amiris. Yang ni bau dia sedap lah mampus. Yang kecil ni harga dia 800. Dia ada yang 800. Kalau yang besar dia macam 1000 lebih. Tapi ada yang juga bau lain. Dia yang kecil dia 1000 lebih. Yang besar dia macam nak ke 2000 macam tu. Mampus aku nak beli. Mahal. Tak nak. Kita beli yang 800 je lah. Sebab cuba kan. Tapi yang best ni kalau perfume ni I beli and then lambat habis. So, tak adalah rasa kerugian sangat lah. Faham tak? Sebab kau pakai dalam... buka je bau ya. Sebab pakai kau pakai je macam dalam setahun tu masih bertahan. Faham tak? Itu air lah. Oh, like this lah. Oh, like this lah. Oh, makan anjing. Astaghfirullahaladzim.
kejut aku. Sini. Nampak kecil je botol dia, tapi bau dia kuat gila. Ni air punya perfume dia. Tada! Sedap gila bau dia. Sumpah kalau macam kau pakai pagi raya, semua boleh bau kau. Ui, beratnya dia punya ni. Ni baling kat orang ni, benjol ni, bodoh terus jadi. Sedapnya. Brand ni antara best perfume tau. So kalau korang nak cuba, korang cubalah ya. Tak beli pun tak apa, pergi cuba bau je. Air beli ni kat Pavilion. Kedai dia dekat depan Fendi dekat bawah. Bau dia sedap teruk. Next, the next one kita ada from Sleet. Yang ni I tak plan pun nak beli sebenarnya. Dia tak ada kena mengenai raya. Sebab I hari tu ada cari yang ni. Tapi dah habis. Tak masuk Malaysia, dah habis kat Malaysia lah pun. Okay, dah lah. Dan I jalan-jalan tu tiba-tiba ada. Aku apa lagi? Beli terus. Jadi inilah barang yang tersebut. Macam putar bertuah. Menang dapat kereta. Ini dia. Tadaa. Tak lah, dia pun ni cantik teruk. Sleet. Dia punya tip pun mahal. Gatal hidung. Dia punya tip pun mahal, buatkan aku takut nak koyakkan. Okay. So inilah dia. Tada! Cantik kan? Cantik ke tak? Biar aku cakap cantik sekarang. Taklah dalam dia. Selit. Hidung aku ni kenapa nak gatal sekarang, ha? Ha? Gatal kejap lagi lah. Aku tengah rekod video ni. Oh my god. Slay! Macam tu. I suka topi dia sebab topi depan dia panjang. And dia tutup I punya muka. So nampak tak? So macam ala-ala K-Idol dekat airport. Faham tak? Macam... itu bunyi flash camera eh. Yang... kan? Feeling sangat. Cantik lah bila kena dengan rambut aku ni, warna oren ni. Cantik. Tak menyesal beli. Tapi Celine ni, satu hal dia, makin lama makin naik harga. Sama lah dengan binatang-binatang yang lain ni. Si tu semua tu, Fendi ni. Sakit hati aku. Nak kena beli topi ni pun naik harga ya. Hari tu murah sebab ramai sangat kan. Kan ramai idol pakai. So bila ramai idol pakai, sale diorang makin naik lah. Bila makin naik, demand diorang tinggi. Diorang tak keluar banyak pun satu barang diorang tu. Satu barang keluar dalam beberapa je. So bila lagi ramai orang nak beli, lagi banyak diorang punya production, lagi banyak lah diorang kena naikkan harga. Macam sales kan? Macam sales. Yang ni I beli sleeper. Kalau korang nak tengok satu lagi perbezaan pun, korang boleh tengok. Yang ni bag Gucci dekat butik. Yang ni bag Gucci dekat outlet. Nampak tak? So maknanya lain lah. Yang ni bag Gucci dulu-dulu lama. Dah zaman bila tak. Okay, so yang ni I nak cari sleeper. Ceritanya I nak cari sleeper. Sleeper I dah putus. So I cari lah sleeper lain. And then I nak try lah sleeper yang designer ni lah. Nak tengok tahan ke tak. Macam mana dia punya jangka hayat masa dia. Sebab aku ni beli sleeper pun 2 tahun sekali macam tu kan. Tapi ada banyak sleeper lah. Okay, lepas tu I nampak lah masa Gucci. Saya nampak satu sleeper ni macam selesa nak mampus je. Lepas tu I terus beli. Ni eh. Saja buat ASMR. Yes. Sleeper pun dalam ni ya. Kelas kau nya. Okay, inilah sleeper. Bau getah. Tada. Cantik kan? Dia macam croc tapi ni Gucci punya version lah. I nak beli croc tau, tapi croc dekat Malaysia ni tak cantik. Dia kena beli kat luar negara. Luar negara punya croc lawa-lawa. Serius. So I beli yang ni punya Gucci, cantik kan? Cantik gila. Jap, I buka satu lagi. So macam pakai lah sleeper-sleeper ni macam nak pergi mana-mana ke. Macam malas nak pakai kasut pergi mall ke apa ke kan. Kita pakai je sleeper macam ni. Cantik kan? Cantik terus! Yang ni harga dia tak sampai 2 pun. So kalau korang nak beli, korang pergi beli.
kita boleh matching-matching. Dia ada warna hitam dengan warna putih, tapi warna hitam tu tak menaik sangat. Warna putih ni yang naik. Dan I pairkan dia dengan, I matchkan dia dengan ni, every satu lagi, iaitu kita beli stokin. Cantik kan? Stokin dia panjang tau, cantik gila. Nampak tak? So bila I, kalau I pakai slipper tadi, I boleh pakai dengan stokin. Faham tak? Jadi cantik lah, dia jadi style. Ya, yeah, stokin ni sumpah bukan plan aku nak beli. Pasal akak ada punya seller tu macam, you wanna try this? You kena pakai dengan stokin cantik ni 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 ni. Pasal aku pun try. Eh, cantik ya, yeah, gila. Pasal macam, okay lah, angkat. Lepas tu macam, menyesal mahalnya. Macam tu, faham tak? Tapi macam, lantaklah, hidup ni sekali je kan. Last but not least, yang ni dia. Eh, sama lah rambut. Yang ni, I memang target lama dah. Dia dah lama dah ada dalam I punya wish list. Dalam foto gambar tu, dia macam wish list yang you perlu dapat. So banyak habis stock. Lepas tu LV pula hari tu naik harga. So harga dia daripada naik kepada banyak gila dia naik. Imagine daripada sampai banyak kot. So and then I pergilah teman my friend. Pasal dalam tu nak tengok sekali. Tanyalah I punya bag tu ada ke tak. Sebab tengok dekat website dah out of stock. Malaysia ni macam biasa lah, tak banyak. And then orang shopping LV tu ramai nak mampus orang beli. I macam korang ni kayanya hari-hari beli LV ke macam mana? Ramai je. Dan adalah Melayu, Chinese juga semua dalam tu, semua ke sama je. So I pun dapat tengok-tengok tiba ada. Pasal aku macam so, let's unboxing lah dengan korang. So, inilah dia, I punya bag raya yang akan menjadi penutup daripada tahun ini untuk video kita lah tiba. So, inilah dia. I love you, baby. Apa tak? Oh my god. Tada. Tada. Comel kan? Yeah, I memang suka bag kecil-kecil ni. Yang ni nama, ni nama dia LV Petit Sack. Dia ada tali juga. Dia ada tali panjang juga. So, I boleh pakai cross body ataupun macam ni. Sebab I kan, aku lelaki. And then badan besar. So, nak bawa bag yang LV besar tu buat apa? Tak nak lah, I tak suka bag besar-besar sangat. So, I beli yang ni. Dia ada yang besar lagi tapi tak cantik. Besar tu. Yang kecil ni juga cantik. Cantik kan? Cantik kan? Oh my god, I'm so proud of myself. Sebab dia macam dah naik harga. Lepas tu bulan 10 ni, diorang kata diorang nak LV nak naik harga lagi. Macam siap kan? Kerja aku nak naik harga je. Tapi memang cantik lah. Bag ni cantik gila. So nanti korang tunggulah I punya OOTD. Raya, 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 raya. Selamat hari raya. Okay, jadi sampai situ sajalah kita punya unboxing video kali ni. So happy. Sangat happy. Saya tak sabar nak raya. Sebab saya memang dah simpan nak shopping banyak-banyak ni semua. Memang dah lama jugalah. So setiap income saya, saya simpan, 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 simpan. Lepas tu kita shopping. Sorry, saya tak ada niat nak nak apa-apa. Di sebaliknya, I just macam nak share I punya happy. And I just nak buat unboxing video tu je, okay? Tak ada niat di sebaliknya ke atau apa-apa. So kalau you fikir macam tu, that's on you, not me. Satu lagi, I just nak cakap, I minta maaf. Sebab I tak dapat commit untuk buat video masak sepanjang bulan puasa ni. I cuba nak buat video masak, nak post macam at least minggu 3 kali, 2 kali kan. Tapi I dapat post macam 3 video, 4 video je video masak. Sebab tu lah, I macam stress jugalah. Sebab I nak, apa tu, dah nak buka kedai. Nyala nak buka kedai dah. So I macam busy gila bulan puasa ni. I kesana sini. Lepas tu ada event yang Nyala buka pop-up store tu kan. So kat rumah pun I macam kesutukan masa untuk masak. Ada je masak tapi tak sempat nak shoot video. I'm so sorry, I'm so salah. Tapi sebab I dah janji dengan korang kan, I nak post video kat YouTube untuk masak sepanjang bulan puasa ni. Tapi tak dapat pula. Tapi tak apa, I akan tetap post video masak lepas-lepas ni, walaupun bukan bulan puasa, okay? I janji, itu I janji. Tapi I so sorry kepada siapa yang tunggu. I minta maaf sangat. And I hope korang enjoy setiap video yang I buat. Dan dengan ini, I just nak cakap selamat hari raya kepada korang semua. Dan semoga raya ini memberikan korang punya kebahagiaan. Dan korang boleh balik kampung dan happy.
ambilkan bola lawak, okay? And bersiaplah cantik-cantik sebab raya ni adalah kita punya Met Gala. Thank you so much for watching. Kita jumpa lagi di next video yang akan datang. Video vlog raya saya dekat kampung. Stay tune korang and saya akan buat vlog banyak-banyak dan juga video masak. It's all for you guys. Stay tune and selamat hari raya. Bye. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Thank you for watching guys and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.